Kan Jepen. Oke, tutup. Macam mana tutup? Kasih tengok Mami dulu. Wow. Tutup. Macam mana open? Wow. Oke, dan hari peace. Peace dulu. Siapa beli? Mami. Mami. Mana bapak? Hilang. Hah? Kenapa bapak hilang? Jadi bapak sudah rumahku. Bapak cok? Jadi bapak cokong. Oke. Okay. Mami cokong. Mami cokong. Mami jual apa? Jual emas. Iya. Mami. Ah. Mami. Mami jual apa nak? Emas. Oh. Mami. Ya. Oke. Oke, tutup balik. Ali tutup balik. Cepat. Tutup balik. Wow. Ada gambar. Tidaklah. Ali pergi situ di Christmas sana. Mami mau gambar. Go. One. Two. Three. Nice. Senyum. Juga kau. Sini nak, situ. Mau kencing. Mau kencing kah? Ali punya toys. Loketnya sudah kali kencing.